Ayo serius, serius. Bangun, bangun. Ngapain duduk? Bangun. Bangun. Icat, bangun. Pukul kanan. Tuh, aduh. Yang mana pukul? Atria kanan pukul, ya. Pukul kiri. Pukul kanan. Pukul tangan kiri. Pukul tangan kanan. Pukul. Pukul. Yang ketiga sekarang. Ketok. Bapak nyuruh, Bang. Ya, sekarang caw. Sorok. Yang kiri. Ya. Ketok. Caw. Ya, ketok nih, Dek. Nih, ketok. Yang kanan, yang kanan. Yang kanan. Ini gini aja gini, gini aja. Ketok. Caw. Nih, gini. Nah, caw. Terus sodok. Ya, ya. Oke. Lagi, ketok. Caw. Sodok. Alhamdulillah. Lagi. Ada gurunya ya. Udah deh. Caw. Ya. Caw. Sodok. Ketok. Caw. Sodok. Ketok. Caw. Sodok. Lagi. Ketok. Apalin. Caw. Sodok. Lagi ya. Ketok. Caw. Sodok. Bagus. Lagi. Pukul. Pukul gini. Ketok. Nah yang ini gininya. Genggam. Kayak gini. Yang kanan. Ini buka. Hup. Nah. Sana ya. Balik kanan pukul. Ya. Pukul. Ini ketok. Ketok. Sama kayak tadi ya. Jauh. Ke kiri ini, sini. Ya. Tetap gini. Ya. Terus kalau gini, sorok. Oh, kirinya. Ketok. Jauh. Sorok. Oke, bagus. Apalin. Ketok. Jauh. Sorok. Buka tangannya. Nah. Nah. Maju ke dap. Nah, jadikan pukul. Kaki kanan dan tangan kan. Ketok. Ketok. Jauh. Sorok. Ketok. Jauh. Sorok. Ketok. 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 Jauh. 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 Tengah tangkap nih. Nah, ini tangkap. Todok. Mukanya todok. Muka panggung. Nah. Ini barisannya mana? Jauh. Todok. Todok. Tarik. Tarik. Ini ya. Papas.